Kementerian Kesihatan Malaysia ini memaklumkan bahawa terdapat 121 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 3,663 kes, iaitu bersamaan dengan 64.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Bilangan kes yang discharge hari ini adalah melebihi bilangan kes baru yang dilaporkan. Sehingga 24 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 88 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 5,691 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 1,932 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan. Daripada jumlah 88 kes baru yang dilaporkan, 13 adalah kes import daripada warga negara Malaysia yang pulang dari luar negara dan 75 adalah kes penularan tempatan. Sehingga kini, seramai 41 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 18 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan kepada CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan satu kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 96 kes, iaitu bersamaan dengan 1.69% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-96, iaitu kes 2,978, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 61 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi dan penyakit buah pinggang. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes COVID-19, iaitu kes 1,345 yang mempunyai sejarah pulang pada negara Indonesia. Beliau telah dirawat di Hospital Sungai Buloh, Selangor pada 31 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 24 April 2020 jam 2.29 pagi. Kementerian Kesihatan Malaysia mengucapkan takziah kepada ahli keluarga beliau.